Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hari ini 31 Januari 2022 bersamaan dengan hari Isnin pada pukul 8.17 pagi. Salam signalis kepada semua dan selamat pagi. Okey, seperti yang dijanjikan, hari ini saya akan cuba untuk membuat market outlook berdasarkan poll daripada kita punya channel. Sebanyak 50% memilih gold ataupun besi kuning favorite yang ramai, and another 25% refer ke major pair which is USD pair, and another 35% merujuk kepada GBP pair. So saya tak akan buat semua. So GBP saya dah buat last week. So minggu ni kita tengok USD pair lah, USD pair. And then kalau sempat kita akan buat gold. So kita akan buat hari ni, kita akan buat ringkas saja, sesimpel yang mungkin. Okay, so let's go to the chart. So kita akan melihat kepada Euro USD. Okay, Euro USD, template BBMA Omar Ali. Kita akan menggunakan BBMA Omar Ali untuk kita melihat ke manakah arah tuju gold. Gold lagi. Euro USD. Okay. Untuk Euro USD, kalau tengok weekly, dekat sini weekly kita dah ada arah. This one is candle arah. Okay, this one is candle arah sell. So kita menjangkakan ada lagi kekuatan untuk market untuk turun. Itu kalau berdasarkan di sekitar area-area Euro USD di sekitar weekly. So ini adalah antara zone-zone. Kita melihat di sini adalah MA high, which is antara zone-zone yang kita lihat sama ada price boleh try balik ke this particular zone ataupun tidak. Ini ceritanya di weekly. So weekly untuk perjalanan candle untuk 5 hari. Okey, ini weekly. So kita juga tengok sama ada perjalanan ini sudah sampai ke destinasi ataupun belum. So kita melakukan satu penarikan Fibonacci di sini setelah berlakunya dominant break. Ini ada dominant break. Okay. So kalau kita tengok, okay, actually market sudah pun menghampiri, sudah pun hampir ataupun sudah pun sampai ke zone 423. Okay, sekitar yang itu itu sudah sampai. Tapi adakah dia boleh naik? Kita tak tahu sebab dekat weekly ni masih belum ada sebarang tanda-tanda untuk dia naik, masih belum lagi. Cumanya ada sedikit petanda di sini dia reject low BB. Okey, itu ceritanya di weekly. Okey, so saya tutup. Okey, so kita move to daily untuk melihat apakah untuk melihat gambaran yang lebih jelas. Okey, untuk di daily kita melihat di sini ada arah kukuh. Arah kukuh ini ada momentum. Momentum ialah candle close melepasi low BB. So ini menandakan masih ada kekuatan market untuk terus turun. So kita tengok, okay, di sini adalah antara zone re-entry sell di daily selepas berlakunya signal momentum sell. So kita melihat di sini ada masih lagi ada 4 batang bear candle, which is kalau ikutkan bacaan dari segi Bill Williams kata kalau ada candle melebihi 3 batang candle, tak kisah warna apa, ini kalau tengok kalau warna merah melebihi 3 batang candle, masih ada kekuatan momentum untuk turun pun masih lagi kuat, masih lagi kuat. So masih belum nampak kita nak buy, masih belum nampak macam apa peluang-peluang buy. Cumanya dekat sini kita ada satu zone, which is di sini ialah satu support. Support ni pun berjaya dipecahkan. Okay, so ini adalah lower low yang berjaya dipecahkan. So the nearest swing high ialah di sekitar ini. Kita makilah. Okay, swing low, swing high. Ini swing high, ini swing low, lower high. Lower low, lower high. So dia pecah, dia buat lower low yang baru. So dia dah pecah di particular zone. So dari segi pemecahan CB1, this one kita ada pemecahan CB1 tak? Ya, kita ada tuan-tuan pemecahan CB1. So kita melihat di manakah potensi dia akan sampai. Dekat sini pun tuan-tuan boleh lihat. Okay, dia dah pecah dah di particular zone.
which is ini adalah zon 161. So jangkaan market akan cuba mencari kawasan ini, which is kawasan zon 261. As simple as that. As simple as that. So dia dah pecah zon 161. So market berpotensi untuk mencari zon 261. Itu ceritanya di daily. So masih lagi dalam keadaan sell, belum nampak peluang-peluang untuk kita nak buy. Apa cerita Dash 4? Okay, cerita Dash 4, okay, benda yang sama. Ini adalah momentum sell. So ini adalah antara zon re-entry sell di H4, which is sedang telah pun aktif minggu lepas. So ini adalah antara zon MA5, MA10 low, which is ada potensi price akan turun untuk test. Tapi kurang macam itulah, macam belum. Okay, masih untuk ada peluang lagi untuk kita test. Cumanya di sini kita ada satu candle, which is kalau kita melihat this one ada pemecahan IB. Ini adalah zon pemecahan IB. So bila ada IB, normally di lower time frame akan membentuk pemecahan CB1. So kita lihat ada ke tidak. Yes, kita ada zon pemecahan CB1 nya di sini. So sekejap saya nak ukur dekat H4 ni, adakah dia sudah sampai kita punya target atau belum? Oh, dia dah lepas target. Okay, so untuk di H1, based on penarikan Fibonacci, so masih lagi ada ruang, untuk price naik mencari zone what we call that, this one lah, this particular zone. Ini ialah zone 161. Ini adalah zone 161 dan kemungkinan mencari juga zone 261. So nampak macam price akan naik terlebih dahulu sebelum melakukan kejatuhan. Okay, so kita buka balik. Okay, so lebih kurang macam inilah mappingnya. So ada potensi price, ada tendensi untuk naik di sekitar ini, ataupun and then melakukan satu lagi jatuhan, ataupun price ada potensi untuk test balik kemungkinan di sekitar zona MA high di daily sebelum melakukan jatuhan untuk mencari zone 261, which is zone itu adalah zone di daily lah, zone Fibo di daily. Okay, lebih kurang macam tu. So saya tarik sekali lagi lah bagi nampak sikit. Macam tu. So ada potensi. So price kemungkinan ada sedikit pullback untuk EU kerana H1 telah bagi jalan. Kemungkinan akan datang untuk test balik zone 161 menaikkan Fibo di H1 ataupun di sekitar 261 sebelum price datang untuk potensi untuk turun di zone 261. Kerana apa? Kerana zone 161 telah pun berjaya dipecahkan. Okey, telah pun berjaya dipecahkan. Okey, cukup EU. Next, kita move. Next major pair is GU. Okey, kita tengok apa cerita GU. GU kalau kita ikutkan di time frame weekly. Okey, weekly price sudah pun berada di sekitar kawasan MA5, MA10 low. So ini adalah potensi bacaan re-entry buy setelah berlakunya signal arah kukuh buy di sekitar kawasan ini. Okey. Then kalau kita tengok adakah jatuhan ini sudah pun selesai, kita cuba tarik menekan Fibonacci. Okey, masih lagi ada ruang. Masih ada lagi ruang di sekitar zone 261 ni untuk price melakukan jatuhan. Apa, kita marking terlebih dahulu. Kita marking saja terlebih dahulu di sekitar kawasan ini. Ini adalah ceritanya di weekly. Masih ada lagi ruang Masih ada ruang. Tapi ini ceritanya di weekly. So, tetapi di weekly juga kita melihat ada satu bacaan penembusan CB1 di sekitar area situ. So beragak berhati-hati. Dia pun sudah sampai di sekitar kawasan 161 untuk pullback. Okay.
So apa cerita di daily? Di daily kita melihat okey, di daily di sini ada satu bacaan momentum. Momentum sell bila mana candle close melepasi low BB. So target jangkaan dia, price kemungkinan akan mencari zon MA5, MA10 high untuk memberi kita bacaan re-entry sell di sekitar kawasan ini. So kalau kita lihat pemecahan CB1 nya berlaku di situ, so cuba kita tarik di manakah destinasi, kemungkinan destinasinya ya, kita ada satu kawasan which is di sekitar kawasan 161, which is di sekitar kawasan ini. So masih ada lagi potensi price untuk turun. Okey, itu cerita di daily. Okey, so kita tengok apa cerita di H4. Okey, di H4 kita lihat still tiada sebarang zone pemecahan CB1. So I can consider whatever yang naik as a pullback. So kita melihat di sini ada satu zone which is MA5, MA10 low di sekitar kawasan ini, dan ini MA5, MA10 high. So price masih lagi berlegar di sekitar kawasan itu. Okey, di sekitar kawasan itu. So masih tidak nampak sebarang setup buy. So adakah di H4 sudah sampai ataupun sudah complete cycle je, kita boleh melakukan satu penarikan Fibonacci. Okey, kita tarik. Okey, simple saja. Kita tarik dah sampai ke belum ataupun masih ada. Okey, saya cuba kecilkan zone. Okey, masih ada ruang price untuk mencari zone 423 di sekitar kawasan ini. Okey. Okey, masih ada ruang untuk price datang untuk test that particular zone. Okey, so sebarang pengambilan sell tak ada masalah, tuan-tuan boleh nak buy, tuan-tuan boleh nak sell. Cumanya this one ada satu zone. Okey, maybe untuk apa price naik, maybe dia boleh test balik this particular zone which is di sekitar MA5, MA10 high di daily sebelum dia turun untuk mencari zone 423 di H4. Okey, ataupun dia boleh terus turun. Itu kita tahu market punya cerita, sebab market punya cerita kita tak tahu apa yang market nak buat, suka hati dia lah. Suka hati dia lah market nak buat apa. So GU di daily pun masih ada sedikit lagi potensi kejatuhan. Untuk di H4 pun masih ada lagi ruang dia untuk jatuh. So di H4 pun masih belum ada lagi tanda-tanda price nak naik. So masih lagi berada dalam keadaan jatuhan. Okey, itu untuk GU. So kita move to next pair. Kita pergi kepada AU. AU apa cerita di weekly? Besarkan sikit, tak nampak. Okey, this one ada satu bacaan arah sell. So bila ada arah sell, kita menunggu potensi peluang-peluang untuk mencari re-entry sell di sekitar MA5, MA10 high. Okey, dari segi pemecahan CB1, saya ambil tablet lain. Saya ambil tablet ni, saya nak tengok bacaan ni. Okey, seperti biasa. Okey, ini yang saya cakap tadi, ini adalah arah sell. So kita menanti kemunculan ataupun setup re-entry sell di weekly di sekitar area MA5, MA10 high weekly. Okey, so di sini kita melihat ada satu close dia 298. Ini opennya di sekitar 190. So bukan di sekitar area sini. Ini close 298. Ini open 190. So yang ni lagi rendah daripada sini. So situlah dia punya CB1 nya. So kita tarik. So adakah sudah sampai destinasi? Ya, masih lagi ada ruang untuk price turun di sekitar area sini untuk bacaan di weekly. Okey, ini adalah bacaan di weekly. So masih belum ada sebarang pemecahan CB1. So masih lagi dalam keadaan sell trend. Okey, menurun. Okey, untuk di daily, ya, ini adalah bacaan momentum. Bila ada momentum, kita tunggu di mana? Kita tunggu di MA5, MA10 high untuk mencari setup potensi
re-entry sell. Itu saja ceritanya untuk AU. So masih ada lagi ruang untuk price melakukan jatuhan. So kalau kita tengok daripada penaikan Fibonacci di daily, so kita melihat dia sudah berada di sekitar zone ini ialah kata kawasan 161 dan kemungkinan berpotensi untuk mencari zone 261, which is dalam masa sama ialah zone 161 di weekly, di daily di daily. Okey. So apa cerita di H4? Okey, di H4 kita ada jangkakan kemudian price akan test balik di sekitar kawasan MA5, MA10 high di H4. So kalau kita lihat dari segi bacaan Fibonya, price sudah pun break di particular zone. Okey, so 423 basically dia dah pecah. So kita menjangkakan ada lagi ruang untuk AU untuk AU ni turun. So kalau kita tengok H4, apa dia punya indikator? Okey, besar sikit. Okey, kita tengok masih lagi price berada dalam keadaan conversion. So price ada potensi untuk melakukan new low, akan break this particular low dan buat low yang baru. Okey, so itu adalah cerita-cerita di untuk AU lah. Untuk AU, so masih belum ada lagi sebarang setup untuk kita mencari peluang-peluang baik, masih belum ada. So price boleh test di particular zone ataupun boleh test di particular zone sebelum melakukan jatuhan untuk mencari what we call that, untuk mencari zone-zone di daily, sama ada dia boleh try this particular ni, sama ada re-entry berada di sini ataupun di atas. Itu ceritanya untuk AUNN. Masih ada lagi conversion di H4, so ada potensi lagi untuk market buat lower low. Okay, itu untuk AU. Next kita move to NU. Apa cerita NU? Bukan MU, NU. Okay, kita melihat sudah ada kehadiran momentum sell di weekly. Bila ada momentum sell di weekly, kita akan ada tunggu re-entry sell di weekly di zone MA5, MA10 high. Kemungkinan di situ. So dari segi penggunaan atau pembacaan Fibonya, okay, kita cuba tarik di sekitar kawasan ini. Okay, setelah berlakunya pemecahan CV1, so kita melihat, okay, dia sudah pecah zone 261. So ada potensi market untuk terus turun mencari zone 423. Okay, ini adalah ceritanya di weekly. So apa cerita di daily? Di daily pun masih lagi berada dalam keadaan momentum yang berterusan. Di sini tengok ada beberapa batang candle tu. Okay, so masih lagi belum ada lagi tanda-tanda dia akan melakukan kenaikan. Cumanya kalau ada kenaikan pun mungkin sekadar pullback sahaja, cumanya ada hati-hati sedikit kerana di sini sudah ada divergence dia. So tengok market ni dah sampai mana sebab ada divergence ni. Sekejap, saya cuba tarik this on CV1. So saya nak tahu di manakah zona tertingginya. Di situ pemecahan CV1 je berada di sekitar kawasan ini. So kita cuba tarik. Actually dah lepas dah tuan-tuan. Dia dah lepas dah. Cuba kita tarik yang daripada atas sekali. Okay, kita tarik dari sini. Kita cuba tengok Fibo hakiki. Fibo hakiki. So Fibo hakiki, Allah, ada satu candle yang memecahkannya ni. So yang ni kita tengok candle ni dengan candle ni, kita buang kejap, tak nampak. Okay, this one close dekat 879. This one close dekat, come on lah, this one close dekat 886. Ni 879. So ni lagi rendah. So kita ambil dekat sekitar kawasan itu. Okay,
So kita tengok dia dah sampai mana. Ya, okey, sama, destinasinya sama, kawasan 261 berjaya dipecahkan. So masih lagi ada kekuatan untuk turun. Kemungkinan dia akan cari kat sini lah tuan-tuan, di sekitar kawasan 423 lah. Cumanya kemungkinan akan ada pullback terlebih dahulu lah kot. Ya, okey. Jadi cerita dia di daily. Tapi kita tengok H4 ada jalan kan nak buatkan dia naik. Okay, so far H4 masih belum ada jalan untuk dia naik. Cumanya dekat sini dia naik, mungkin ada sekadar pullback, masih belum ada sebarang pintu untuk market naik, masih belum ada pintu. So di sekitar area itu untuk zone apa, untuk kita melihat re-entry sell di H4. So itu adalah zone MA high. So dekat sini kita cuba tengok dah sampai ke belum, market dah sampai ke belum. Okay, market sudah break di particular 423. So tak ada, masih belum ada lagi sebarang peluang-peluang ataupun jangkaan-jangkaan kita untuk mencari buy. Cuba tengok H1, tak puas hati betul. H1 pun masih belum ada lagi peluang-peluang untuk kita buy. So kalau daripada sini, buy kemungkinan adalah sekadar pullback terlebih dahulu sebelum price melakukan jatuhan lagi. Kita menjangkakan price akan turun lagi. Itu adalah based on 3 time frame. Okay, price akan turun lagi. Okay, tapi itulah, lebih selamat kita follow trend daripada kita lawan trend. Okay, itu untuk NU. So next kita move ke USD CAD. Okay, USD CAD. So tengok apa ceritanya di weekly. Seperti biasa kita start dengan weekly lah kan. Weekly kan dah close berubah. So tengoklah kita apa? Kita intai je. Kita intai. Okay, so weekly sudah berada di sekitar zone MA high di weekly. Sudah sampai di MA5, MA10 high. So signalnya apa? Signalnya ialah this one is arah kukuh sell. Okay, arah kukuh sell. So kita pergi kepada daily. Okay, this one ada momentum, tapi momentum ini sudah dimatikan dengan kehadiran arah kukuh sell di sekitar kawasan ini. Arah kukuh sell pula, arah kukuh buy. Then kita cuba tengok adakah dia sudah sampai target zone kita. Ya, okay, dia sudah pun sampai target 261, which is betul-betul berada di sekitar kawasan MA5, MA10 high di weekly. So kita tarik, adakah okay, sudah nampak. So kita sudah nampak destinasinya berada di sekitar kawasan sebab zone 161 ni telah pun dipecahkan. So market ada potensi untuk turun mencari zone 261 di sekitar area ini. Cumanya berhati-hati, kemungkinan price akan turun mencari MA5, MA high terlebih dahulu di sekitar area itu. Okay, H4 cerita apa? Okay, H4. Okay, kalau kita tengok CB1 nya, this one is low, close 605. This one close, aduh, susah betul, tak nampak ni. This one close 615. This one close 605. Oh, so kat sini tak apa, kita tarik, tak salah. Okay, kalau tengoknya di H4 sepertinya di H4 betul-betul berada di kawasan 423 ya. Di sekitar kawasan ini. Okay, so hati-hati bagi siapa yang nak buy, kerana dia sudah pun sampai zone 423 di H4 dan daily sudah sampai zone 261. So hati-hati kepada siapa-siapa yang ada hold buy. Hati-hati ya, saya just cakap hati-hati sahaja. Okay, hati-hati. So
Okey, kerana dia pun sudah sampai zon dekat MA5, MA10 di weekly ya. Dia sudah sampai pun zon-zon tertinggi di weekly. So ini adalah antara zon MA5, MA10 high di weekly. So untuk dia jatuh, dia kena pecahkan this particular resistance lah, ataupun zon CV1 je berada di sekitar area ini, dan ini adalah zon MA5, MA10 low. So ni ada lagi arah ni, ini masih lagi arah buy. Cumanya dia sudah sampai ke zon 423. So hati-hati bagi siapa-siapa yang nak buy. So kita menjangkakan kemungkinan dia akan turun dulu mencari zon MA5, MA10 low di daily, ataupun dia boleh turun untuk mencari zon balik 423 ni, ataupun sebab kita menjangkakan dia akan sampai, sebab dia dah break di particular 161, kita menjangkakan price cuba mencari zon 261 di daily. Okey, itu cerita UCAP. So lagi apa? UJ. Okey, kita tengok UJ. UJ apa cerita? Saya tak suka PJPY sangat. Saya tak berminat sangat dengan PJPY ni sebab pergerakan dia tak apa, kita buat, tak ada masalah. So dia sudah pun sampai di sekitar kawasan-kawasan MA5, MA10 high di weekly, which is antara zon-zon tertinggi di weekly. So setelah diskon masih lagi kekuatan buy, sebab sini ada arah, sini re-entry buy. Cuma dia sampai ke zon-zon MA5, MA10 high di weekly. Kita tengok apa cerita di daily. Di daily kita melihat ada arah kukuh buy. So kemungkinan price akan cuba turun untuk mencari zon-zon di sekitar kawasan MA5, MA10 low di daily untuk mengaktifkan re-entry buy. Okay, so apa cerita DH4? DH4 okey, masih lagi dalam kekuatan. Ini adalah kekuatan momentum buy. So sekarang ini berada di sekitar MA5, MA10 low. So dia sudah pun mengaktifkan bacaan re-entry buy di H4. Cumanya saya nak tengok dia dah sampai mana So kalau katakan okey, ini dia dah pecah. Cuba kita tengok berjalan satu je berada di sekitar kawasan ini. Dia sudah sampai. Okey, dia dah sampai zon 261, which is di sekitar kawasan itu. Sorry, untuk JPY kita kena tarik pakai shadow. Okey, so dia sudah sampai di sekitar target, di sekitar kawasan itu. So look to the left, ada satu kawasan resistance dekat situ. Okey, so adakah jatuhan ini sudah pun selesai? Kalau kita lihat di situ, ya, dia sudah pun selesai. So kenaikan ini sudah pun berada di sekitar kawasan 261, tapi masih okey. DH4 sudah ada pemecah CV1 di sini. Ya, so kita melihat okey, so price ada potensi untuk mencari zon 161 ataupun maximum pullback zone 261. So kemungkinan dia akan naik test di particular MA high, dia akan turun mencari 161 ataupun 261, which is 261 ini berada di sekitar MA5, MA10 di daily ya. Betul, MA5, MA10 di daily, which is MA5 bukan MA5, MA10 di daily lah, betul lah. Di daily di sekitar kawasan itu. Okey, tapi DH4 sudah ada pemecahan CV1, so kita boleh tarik. So antara zon-zon yang diperhatikan ialah zon 161 ataupun 261 untuk pullback terlebih dahulu. Okey, ini untuk USD JPY UJ. Next kita melihat USD CHF. Tak payahlah kot sebab tak nampak apa yang menarik kat USD CHF ni.
ni masih lagi tengok apa sideway. Sideway yang panjang. So saya tak suka sangat sideway macam ni. Okay, so kita skip je lah USD CHF ni. Tak payah cerita panjang-panjang lah. Okay, so next kita cuba tengok gold. Favorite ramai ni. Tunggu-tunggu gold nak pergi mana, gold nak pergi mana. Okay, so gold tuan-tuan, saya lebih suka menggunakan trading view. Okay, saya lebih suka menggunakan trading view. So dekat sini gold saya sudah pun marking antara zon-zon yang berkepentingan, zon-zon S and R. Okay, so kalau kita lihat jatuhan ini di daily, cuba kita lihat di weekly terlebih dahulu. Okay, di weekly jatuhan ini sudah pun berada di sekitar zon-zon kawasan terendah di weekly, which is zon punya SNR lah. And then di daily jatuhan ini dipacu oleh pemecahan CB1. So bila kita tengok, kita tarik FMCBR, kita tengok zon Fibo-nya sudah pun berada ataupun sudah pun berada di sekitar kawasan 161. Okay, sudah pun berada di sekitar kawasan 161 di daily. Tapi melihatkan kepada ini, jatuhan masih lagi dalam keadaan momentum yang kuat kerana masih jatuhan ini sebanyak melebihi 3 batang candle. So whatever yang naik itu mungkin hanyalah sekadar pullback sahaja. Itu cerita di daily. So kita tengok cerita di 4 jam, apa cerita market untuk 4 jam. So market 4 jam, okay, pemecahan CB1-nya itu berada di sekitar kawasan ini. So kita boleh melakukan okay. So kita boleh melakukan satu penarikan Fibonacci untuk mencari apakah destinasi market sudah pun sampai. Okay, so okay, kita tarik di sekitar, kita ambil shadow, untuk mencari untuk worst case scenario lah, senang cerita. Kita pakai worst case scenario lah, tuan-tuan. Okay, so kita cuba tarik ni, kena tarik betul-betul. Kita tak boleh main-main nak tarik Fibo ni. Adakah di situ? Okay, di sekitar kawasan itu. So kelihatan dia sudah sampai, tuan-tuan. Dia sudah sampai di zon 261 di sekitar kawasan ini. Dia sudah sampai. And then kita nampak ada satu kehadiran bullish candle ini. Kita sudah nampak kehadiran bullish candle ini, this particular bullish candle. So bullish candle kita nampak kehadiran IB. So bila ada IB di H4, mesti ada zon-zon pemecahan CB1 di lower time frame. So tengok H1 masih lagi tiada pemecahan CB1. So ini adalah dominant. So saya tak suka pakai dominant. So kita pakai, kenapa saya tak suka pakai dominant? Saya suka tarik yang ada CB1. So saya akan mencari di lower time frame. Saya akan carilah. Okay, so saya tengok dekat sini ada satu pemecahan CB1 di M30, M30 sekitar kawasan itu. So kita tarik daripada bawah sampai ke atas. Zon-zonnya mana Fibo ni? Ni, okay. So tarik situ sampai ke atas. Ini dah pecah, candle ni yang pecah. So kita menjangkakan market akan ada pullback terlebih dahulu untuk mencari zon di kawasan sekitar kawasan 161 ataupun 261 terlebih dahulu sebelum dia melakukan continue untuk jatuh. Itulah itu adalah cerita untuk gold. So kita melihat, saya buat satu lagi summary. Okay, tuan-tuan perhatikan gold, kalau ikutkan dia dah break this particular lower low. Ini low high, okay, low high, lower low, high high. And then price turun, satu momentum yang kuat. Ini adalah impulsive wave saya jangkakan. So tuan-tuan perhatikan body close sudah pun break this particular lower low. So apa yang naik saya jangkakan masih lagi pullback kerana zon CB1-nya ialah di sekitar kawasan ini. Unless dia pecah zon CB1, yes, that one can consider as pullback with CB. So kita boleh jangkakan ke manakah destinasinya. So penaikan Fibo ini berdasarkan di M30. So this one sama dengan 161 ataupun sekitar kawasan 261. Ini adalah kawasan resistance. So
kemungkinan pun boleh buat pattern. Ini ada pattern bahu kiri, so ini kepala, ini neckline, dah pecah neckline, so boleh jadi pun akan naik sampai sini, boleh jadi. Itu market kita tak tahu nak pergi mana. Cumanya kita hanya mencari potensi arah pergerakan market, dia nak pergi mana, suka hati dia lah. So buat masa sekarang, gold kenaikan ini dipacu oleh pemecahan sini 1 di M30. So jangkaannya ialah sekitar area 161 ataupun 261 terlebih dahulu. Terlebih dahulu. So macam saya cerita, untuk di daily, di daily nampak masih lagi ada kekuatan candle. Lihat di sini candle bear lebih daripada 3 batang, so momentum dia untuk turun masih lagi kuat. Kita tengok contoh yang ni saja tuan-tuan. Tengok bila mana candle bear lebih daripada 3, so ada tendensi untuk turun lagi. Dia boleh turun sampai mana? Saya menjangkakan at least dia boleh turun sampai dia test balik this particular zone, which is the nearest support. The nearest support. Okay tuan-tuan, sampai situ sajalah. Dah banyak dah ni. Saya rasa kita dah cover pair USD, kita dah cover pair gold. Ini ialah mapping saja tuan-tuan. Kita melihat outlook untuk kita mencari potensi arah untuk minggu hadapan. Tuan-tuan nak ikut tak ada masalah, boleh. Tuan-tuan tak nak ikut pun tak apa, tak ada paksaan, kerana ini ialah hanya sekadar jangkaan ataupun analisa mapping untuk kita mencari potensi pergerakan market. Ini hanyalah analisa sahaja, belum ada signal, belum ada setup untuk kita masuk. Kalau ada signal, ada setup, baru kita boleh masuk. Dia ada rule dia, SSE. S yang pertama signal, S yang kedua setup, lepas tu ada E, entry, lepas tu perlu ada satu lagi E, which is exit plan. Itulah yang kita kata sebagai trading plan. Trading plan merangkumi signal, setup, entry dan exit plan. Exit plan itu adalah zone yang membatalkan kita punya setup. So tuan-tuan, saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat tahun baru Cina, which is kali itu kan esok Selasa, esok tahun baru Cina kepada mereka yang berbangsa Cina. So happy Chinese New Year, gong xi fa cai. So ampau mana ampau? Ampau tak ada, tak apa, kita cari ampau kita. So kita trade ni, kita nanti dapat profit, tu adalah ampau kita, betul tak? Betul. So harap perkongsian ini membantu anda semua untuk melihat apakah idea-idea yang kita nak buat sepanjang minggu ini, untuk especially untuk pair euro major pair USD. Sebenarnya minggu ni agak banyak juga news untuk pair. Kita ada USD NFP hari Jumaat kalau tak salah saya. Kita ada interest rate punya news untuk Australian dollar. Untuk euro pun ada interest rate punya news, and GBP. So kemungkinan akan ada pergerakan yang besar untuk those particular pairs, those particular related pairs. Okay, so sebelum tu tuan-tuan sudah like this particular channel Signalist, boleh like, boleh komen kalau nak buat apa komen, and then subscribe. Paling penting, please subscribe and tekan butang lonceng, so any news ataupun content notification tuan-tuan boleh dapat notification. Okay, ataupun tuan-tuan kalau nak join, boleh join kita punya group Telegram channel Signalist Trade Ideas. Nanti saya sertakan link di bawah, tuan-tuan boleh klik saja and dia akan pergi ke sana. So di situ kita akan kebanyakannya kita akan more channel on educations, dan kita provide trade ideas, analisa mapping. Kita jarang-jarang sekali bagi signal, sebab saya tak tahu kenapa saya tak suka bagi signal. Saya lebih suka memberi mapping ataupun analisa mapping ataupun trade ideas. Saya tak suka bagi signal, sebab bila saya bagi signal nanti orang suka-suka tekan buy, tekan sell, so kita tak dapat belajar, ataupun perkongsian idea tu tak sampai. Sebab bila bagi signal, you dah ada kat mana you nak buy, you dah ada you punya TP, you dah ada you punya SS, so you set and forget, so you tak dapat apa yang saya nak share. Especially
Kalau daripada channel saya banyak share berdasarkan BBMA dan juga FMCBR. Is my two main teknik dalam channel trade saya. Tapi of course kita tahu all teknik is based on market structure, pergerakan swing high swing low, membentuk SNR dan juga membentuk satu perjalanan trend tuan-tuan ya. Trend. Okey, dah berbeza panjang dah. Oh, satu lagi saya nak minta maaf, semalam kita ada sedikit masalah teknikal. So kita punya market analyst tu dia buat market outlook semalam through Google Meet tapi tak keluar suara. Dia bisu pula semalam sebab main dah rosak. So Allahu Akbar. So minta maaf, berlaku sedikit kesulitan di situ. Tapi saya dah buat satu second session juga semalam. Lepas dia close, saya buat satu lagi through Google Meet juga. So Alhamdulillah lah, adalah partisipan dalam 2-3 orang. 2-3 orang masuk. So terima kasih kerana still support kita punya channel, group Telegram. So dalam group Telegram kita, of course lah, kita mapping ke apakah sometimes market follow, sometimes market tidak. Itu 50-50, tuan-tuan kena jelas, tuan-tuan kena faham. Kerana market tu bukan kita punya. Market bukan kita punya. Saya suka pakai ayat ni, market bukan kita punya. Market bukan kita punya. Market is always 50-50. Siapa yang claim market tu dia punya, kalau tuan-tuan nak pergi belajar dengan dia. Sebab dia kata market tu dia punya, mesti dia dah kaya raya. Tuan-tuan boleh pergi belajar dengan dia. Saya tak ada masalah ya tuan-tuan. Tak ada masalah. Okey, sekian dulu. Wal as innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sesungguhnya Nabi manusia itu berada dalam keadaan kerugian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.